Majlis Agama Islam dan Adat Melayu Terengganu, MAIDAM yakin sasaran RM240 juta ringgit kutipan zakat dapat dicapai tahun ini. Yang dipertuanya Dato' Sheikh Harun Sheikh Ismail berkata, keyakinan itu berdasarkan perolehan yang sudah diterima setakat ini melebihi RM170 juta ringgit daripada pelbagai individu dan syarikat. Menurutnya, berdasarkan pengalaman sebelum ini, pembayaran zakat diterima lebih banyak menjelang akhir tahun, iaitu pada November dan Disember. Katanya yang ditemui selepas merasmikan kursus perdana dan bantuan zakat ikhlas dengan kerjasama ejen zakat MAIDAM, MK Agency di Masjid Al-Muktafi Bilasyah, Kuala Terengganu hari ini. Hadir sama Ketua Pegawai Eksekutif MK Agency, Datuk Muhammad Zahari Arun. Sheikh Harun berkata, lebih RM40 juta ringgit diperuntukkan untuk bantuan persekolahan dan pendidikan dengan anak Terengganu yang melanjutkan pengajian ke peringkat ijazah diberikan RM1,000, manakala RM800 untuk penuntut diploma. Sementara itu, Muhammad Zahari berkata, kursus dianjurkan untuk panduan buat 300 jemaah umrah, kumpulan pertama yang berdaftar dengan MK.